Assalamualaikum dan selamat datang ke page A Walid Terbaik dan juga YouTube channel A Walid. Saya Hasnul dan kami akan berkongsi kepada anda tips dan triks macam mana untuk kita hidup lebih sihat. Jadi hari ini, session hari ini kami nak share pada anda satu benda yang sangat normal dan berlaku kepada hampir setiap orang dan ramai orang, especially saya sendiri. Saya sendiri pun alami masalah ni. Jadi kita nak tackle isu kenapa berlaku batuk berpanjangan. So sebelum kita tackle isu itu dan check apa tips yang kita boleh guna untuk hadapi masalah batuk panjangan ni, kita akan pergi dulu kenapa benda tu berlaku. Jadi kita kena tahu root cause, kita kena tahu punca dulu, baru kita boleh tahu apa yang kita perlu lakukan untuk improve masalah batuk panjangan ni. Jadi sebenarnya ada 4 punca yang besar yang menyebabkan kita batuk. Banyak lagi, tapi 4 punca besar yang menyebabkan kita batuk berpanjangan. Yang pertama adalah paru-paru kita mengalami radang disebabkan jangkitan virus. So kalau doktor panggil, dia panggil bronchitis. So penyakit ni adalah penyakit yang normal. So hanya doktor yang dapat check sebab dia boleh ada alat-alat untuk check X-ray apa semua tu. So itu yang nombor 1. Yang nombor 2 adalah disebabkan allergic. Kadang-kadang ada orang yang allergic bila pergi dekat tempat-tempat yang berhabuk. Contohnya kalau dekat rumah dia ada sofa yang dah lama tak dibersihkan. So banyak hama, banyak habuk. So dia boleh menyebabkan orang tu batuk. Tak kisahlah tilam ke, bantal ke, kapet ke. Dan juga kadang-kadang ada juga orang yang pergi ke kawasan yang berbunga, banyak bunga. So bunga ni dia ada pollen. Pollen ni mungkin boleh menyebabkan allergic pada orang tu dan menyebabkan habuk, menyebabkan dia batuk berterusan. Nombor 3, kemungkinan dia terdedah kepada pencemaran. So kita maklumlah, kita duduk dekat dunia moden ni. So kenderaan makin banyak. Bila kenderaan makin banyak, habuk-habuk daripada exhaust tu semua akan bertambah. Jadi adalah sangat berbahaya bila kita sentiasa everyday kita sedut habuk-habuk daripada lori, motor, kereta dan sebagainya. Jadi pada yang bawa motor di luar sana, tolong biasakan diri pakai penutup hidung. Dan juga pada yang duduk dalam kereta, kalau boleh you tutup tingkap, pakai aircon. Kalau tak ada kereta cleaning tu, you nak buka tingkap, okey. Tapi usually sekarang ni ramai orang mesti dia dah pakai aircon. Dan seterusnya, antara punca yang paling berbahaya, punca yang keempat adalah punca dia TB. So TB ni memang sangat-sangat berbahaya. Istilah lain dia adalah batuk kering. So penyakit batuk kering ni hanya boleh didetect dekat hospital. Jadi jika anda mengalami batuk yang berterusan, adalah kemungkinan yang besar anda mengalami masalah TB. Tapi itu kena lakukan pemeriksaan doktor. So ini membawa kita ke next punya tips macam mana nak atasi masalah ni dan macam mana kita nak hadapi masalah batuk berpanjangan. Yang pertama sekali, kita kena jumpa doktor dulu. Kita pergi jumpa doktor dulu, dapatkan rawatan daripada doktor dan minta kalau boleh check kita punya kahak kita, kita punya dada kita. Kalau boleh x-ray, kita x-ray, tengok apa masalah yang berlaku, supaya kita dapat lebih kepastian. So selalunya rawatan doktor dia akan bagi oksigen ataupun nebulizer untuk mencairkan kahak. Sebab batuk ni mostly disebabkan kahak yang dah banyak sangat duduk dekat kita punya tekak, dia menjadi gatal dan sesuai dia batuk. Jadi nebulizer dapat mencairkan kahak tu. Okay. Seterusnya kita boleh juga dapatkan rawatan sedut kahak. So rawatan sedut kahak ni dia akan masukkan tube lah. Selalu benda ni berlaku pada budak lah. Budak-budak bayi ke yang susah nak menafas, nafas laju. So dia akan lakukan rawatan sedut kahak. Okey, sekarang kita pergi ke petua. Apa petua yang kita boleh guna untuk kita rawat masalah batuk berpanjangan? Kita ada 6 tips kat sini. Yang nombor 1, madu. Madu atau nama Englishnya kita panggil honey. Okay. So madu ni orang cakap lebih berkesan daripada ubat batuk yang dijual kat kedai. Itu wallahualam, saya tak tahu. Tapi anda yang batuk boleh try cuba benda ni. Ini tips yang sangat kerap orang pakai sebenarnya. So macam mana nak buat? Air madu tu kita campurkan dengan air suam, campurkan dengan lemon sikit. So buat satu cawan setiap hari 3 kali. Kau kacau-kacau boleh minum. Itu untuk madu.
Kalau kita tak boleh nak makan madu, tak biasa dengan madu, ada next option. Nombor 2 adalah halia. So try minum halia, air halia. Air halia ni boleh buat potong je halia. Lepas tu masukkan dengan gula pun boleh, nak minum kosong pun boleh. Air suam, kacau, minum 3 kali sehari. Dekat luar sana saya nampak banyak yang dah ada jual air teh halia. So you dah tak perlu susah-susah dah nak potong halia bagai. Just ambil tu, letak teh halia tu, lepas tu letak air panas, pam, dah boleh minum. Itu tips nombor 2. Nombor 3, kita boleh pakai juga air garam. Tapi air garam ni jangan minum ni bukan untuk minum. Air garam ni hanyalah untuk berkumur. So cara dia adalah kita buat air garam dengan air panas, air suam. Lepas tu kita kumur 15 saat. Kumur selama 15 saat dan kemudian buanglah. Buat sekerap 3 kali sehari. Lagi kerap lagi bagus. Tujuan dia kita nak cairkan kahak dalam kita punya tekak. Sebab garam ni dia boleh mencairkan kahak tu. Okey, seterusnya kalau tak okey juga try minum asam jawa. Air asam jawa ni sedap sebenarnya kat luar dia jual. Tapi kalau untuk merawat sakit better ambil yang original. Dan kita ambil air panas, letak dengan daun pudina. Kalau nak lagi sedap, ambil daun pudina, letak sekali, so gaul. InsyaAllah kalau kita amalkan berterusan macam biasa 3 kali sehari, insyaAllah boleh pergi, boleh sihat. Tapi itu bergantung pada individu juga. So kalau kita malas nak cari lah madu, nak cari mana, halia nak cari mana, asam jawa pula, nak cari semua ni, you nak benda yang paling simple, just pergi je 99 Speedmart ke, Tesco ke, Aeon ke, mana-mana kedai runcit, you cari aiskrim vanilla. Aiskrim vanilla. So aiskrim vanilla saya tahu ramai yang suka, saya pun suka, anak-anak saya pun suka, wife saya pun suka. Aiskrim vanilla ni dia bila kita minum, dia melegakan kita punya tekak, menyamankan kita punya tekak. So bila kita punya tekak dah lega, sedap, dia akan tak batuk lah. Tapi saya tak pasti berapa lama dia boleh bertahan, adakah dia boleh bertahan lama ataupun temporary saja. Wallahualam. Tapi boleh try. Dan cuma peringatan, jangan makan ais batu. Air batu dia ada ais kan, ais tu jangan makan. Itu pantalaran paling besar kalau anda batuk berpanjangan. Jangan makan. Bila you makan tu, you akan punya batuk akan jadi lagi teruk dan lagi susah nak rawat. So tolong elakkan dan pantangkan. So itu tips nombor 5. Dan tips nombor 6, kalau aiskrim tak jalan, madu tak jalan, halia tak jalan, asam jawa tak jalan, tak apa, you tak payah pening-pening, you boleh try AO Walid. AO Walid ni adalah minyak emas yang direka khas untuk melegakan batuk dan kahak. Kalau asma ada pun, insyaAllah kita boleh usaha. Kita boleh usahakan dengan memakai AO Walid. So AO Walid ni dibuat daripada, ada peppermint, ada macam-macam, ada lavender, ada Arabic gum. So you boleh try, ambil, pakai benda tu. Macam mana nak pakai, bukan masuk mulut bukan. You ambil, you letak kat jari ke, dekat tangan ke, you sapu dekat you punya tekak. Lepas tu sapu kat dada depan, dekat dada belakang. Kalau you busy sangat, kerja setiap hari, just sapu dekat tekak pun cukup. Sebab saya dah amal, saya dah buat. Saya letak ke office. Setiap 25 minit, setiap 30 minit, saya pasang sapu. Saya sapu. Alhamdulillah berkesan. Dekat office saya tu ramai lagi yang batuk. InsyaAllah ada satu masa nanti saya akan kenalkan kat mereka lah. Sebab kesian, bila you batuk setiap hari, satu benda je, kita dah mengganggu kawan kita bekerja. Saya lah tu saya banyak mengganggu kawan saya bekerja. Dan satu lagi, dari segi professionalism tu tak best sangat lah. Sebab bila kita masuk meeting, asyik batuk, so it's not a good impression untuk bosses dan untuk kawan-kawan kita. Jadi cari jalan macam mana kita nak atasi masalah batuk kebanyakan. Itu pada yang berkejaya. Jadi pada yang macam biasa suri rumah ke apa pun sama, you akan penat bekerja. You akan rasa mengah mengemas rumah kalau asyik batuk saja. Jadi tolong cari usaha. Dan kalau tips-tips yang kami share ni, 6 tips ni boleh membantu anda, Alhamdulillah. Share juga pada kawan lain supaya mereka pun dapat manfaatnya. Jadi itu saja daripada saya. Hasnul AO Walid terbaik. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum.